Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak berkongsi sedikit dengan tuan-puan, iaitu berkenaan dengan kebiasaan buruk yang merosakkan diri, ya. Kebanyakan orang muda sekarang ni banyak yang tak menjaga dan membiasakan diri dengan kebiasaan-kebiasaan yang buruk, yang biasanya kebiasaan ini akan merosakkan dirinya jika tidak diubah dengan segera, ya. Apakah dia kebiasaan-kebiasaan buruk yang merosakkan diri tersebut? Kalau kita tak kupas, tak bincang, maka kita akan rasa selesa dan rasa kebiasaan tersebut tidak membahayakan, tidak merosakkan. Yang pertama adalah bangun lewat, ya. Bila kita berjaga malam, kita akan bangun lewat. Bangun lewat ni contohnya kita pukul 12 kita bangun, pukul 11 kita bangun, ya. Disebabkan kita berjaga malam sehingga pukul 12, pukul 2 pagi, ya. Apa pun aktiviti kita bangun lewat, maka ia akan kebiasaan ini akan merosakkan diri, ya. Bila kita bangun lewat, sudah tentu kita tetap sarapan, kita terus makan tengah hari. Sedangkan sarapan itu untuk kesihatan perlu bersarapan. Dan sudah tentu bila kita bangun lewat, kita tak solat subuh, dan kita terlepas waktu yang penting untuk sama ada kita bekerja ataupun kita belajar, waktu pagi, kita terlepas solat subuh, mesti terlepasnya. Dan juga waktu-waktu penting yang rezeki mudah masuk, iaitu selepas subuh. Rugilah orang yang selalu bangun lewat. Yang kedua adalah suka bertangguh, ya. Bila sesuatu perkara kita suka bertangguh, jadi kebiasaan ini akan merosakkan diri juga. Apabila kita suka bertangguh, umpamanya kita bertangguh membayar hutang ataupun membayar bil-bil, ya, maka bil ini akan tertunggak pada bulan-bulan yang akan datang. Jadi kita akan menambahkan hutang kita dan menambahkan risiko kita akan bankrupt dan sebagainya, ya, bertangguh. Yang ketiga, kita tak bertanya, pada orang yang tahu. Kita suka berdiam diri ataupun kita buat-buat tahu, ya. Dalam hidup kita ni kita perlu bertanya, ya. Apa yang tak tahu kita tanya pada orang yang tahu. Tak tahu hal agama, kita tanya pada ustaz-ustaz. Tak tahu hal keuangan, tanya dengan pakar-pakar keuangan. Tak tahu tentang undang-undang, tanya dengan lawyer dan sebagainya, ya. Kena bertanya. Yang keempat adalah tidak bertindak, ya. Kita suka rasa selesa dan tak nak bertindak, ya. Sedangkan kita perlu bertindak. Waktu kita perlu bertindak, kita tidak bertindak. Bertindak ni maksudnya kita mengubah keadaan tersebut. Bila kita tidak mengubahnya, maka keadaan akan jadi lebih teruk, ya. Okey. Yang kelima, tak mengatasi masalah tersebut, ya. Bila kita tahu sesuatu masalah itu, kita tak nak cuba mengatasinya. Setiap hari kita akan berdepan dengan masalah, sama ada masalah kecil ataupun masalah yang besar dalam hidup kita, ya, perlu diatasi. Tak payah cerita pasal masalah yang besar-besar lah. Contohnya kita makan, ya. Makan, kalau tak minum kita akan tercekik, ya. Masalah makan mesti ada air. Lepas minum air, dah habis makan, kena basuh tangan, ya. Semuanya perlu ada alat. Alat itu adalah masalah bagi diri kita yang perlu kita atasi. Hidup kita sentiasa akan berdepan dengan perkara-perkara yang perlu diatasi, masalah yang perlu diatasi. Jangan anggap masalah itu sebagai
perkara yang boleh ditangguh, tapi perkara yang perlu diatasi segera. Itulah yang menyebabkan kita ada pekerjaan, kita ada perniagaan dan sebagainya. Bersyukurlah kita apabila kita ada masalah. Okey, jumpa lagi di lain siaran, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi